Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kembali kita dalam Education Intelligence bersama saya Cikgu Inspektor Kadet Muhammad Taufik bin Ibrahim, uh, Cikgu Sains Tingkatan 4 anda. So kita teruskan pembelajaran kita hari ini masih lagi dalam bab 5 tenaga dan perubahan kimia. Okey, sebelum kita masuk kepada subtopik seterusnya, kita akan jawab dulu soalan yang saya beri sebelum ni. Soalan pertama, apakah cara yang paling sesuai untuk menentukan bagaimana sesuatu logam diekstrak? Kenapa kita nak extract logam? Kita nak dapatkan logam tulen daripada bijih dia. So macam mana kaedah kita nak kenal pasti untuk mendapatkan cara dia tu. Nak dapatkan es, pengesrakan logam tu. Macam mana apa ni panggil penentuan kaedah untuk extract logam tu macam mana? So adakah dengan melihat takat didih logam tersebut ataupun dengan mengetahui kedudukan logam dalam siri keratifan logam ataupun dengan menyukat berat logam tersebut ataupun dengan memerhatikan kereaktifan logam di dalam air yang sejuk So, kita dah belajar sebelum ni. So, jawapannya ialah B. Kita kena tahu kedudukan logam dalam siri kereaktifan logam. Dalam siri kereaktifan logam, ada kedudukan karbon. So, kita kena tahu logam tu berada atas karbon ke ataupun bawah karbon. Kalau atas karbon, elektrolisis. Kalau bawah karbon, pengesrakan logam. Okay? So, soalan nombor dua. Mengapakah timah dieserak daripada bijih timah apabila dipanaskan bersama-sama karbon? Suhu rendah diperlukan untuk memulakan tindak balas. Timah bertindak balas secara cergas dengan karbon. Ataupun karbon menyingkirkan mendasing daripada timah. Ataupun karbon lebih reaktif daripada timah. So, jawapannya ialah D. Okay. Karbon lebih reaktif daripada timah sebab kedudukan karbon berada di atas berbanding timah. Jadi, karbon boleh menyingkirkan oksida dalam timah oksida tu. Kita dapatlah timah tulen. Okay. Yang menyingkirkan mendasing ni bukan kerja karbon dia kerja batu kapur. Saya dah serangkan sebelum ni, batu kapur fungsi dia nak menyerap semua benda asing yang ada pada timah tu, biji timah dan menghasilkan sanga. Apa sanga diguna dalam pembuatan turap jalan ta. Okey. Okey, next nombor 3. Rajah menunjukkan pengesrakan timah oksida dalam relau bagas. Ini relau bagas. Okey, campur pi, uh, P, karbon dan batu kapur. Okey, lepas tu akan menghasilkan hasil R dan Menghasilkan timah tulen lebur. Jadi, soalan apakah P dan apakah R? Okey, P. Dia dicampurkan bersama dengan karbon dan batu kapur. Dan hasil R yang berada atas uh, timah lebur ni. Jadi, jawapannya ialah C. Okey? Timah oksida ataupun uh, bijih timah. Okey? Biji timah perlu dicampur bersama karbon dan batu kapur. Dan... Uh, hasil R ni ialah sanga yang sebut tadi Okay, diguna dalam uh, pembuatan uh, jalan ta Alright So, kita masuk kepada satu lagi kaedah Untuk kita ekstrak logam daripada bijihnya Okay, iaitu elektrolisis Okay, sebelum ni kita belajar pengekstrakan logam Okay, sekarang ni kaedah kedua iaitu elektrolisis Okay, kita masuk dulu kepada sejarah elektrolisis Diperkenalkan oleh Martinus van Merum pada tahun 1785 Lama dah, 400 abad ke dulu dah Nurunkan timah, zinc dan antimoni daripada garam masing-masing. Okey, ini ansaitis yang berjaya menemui kaedah elektrolisis ni. Alright. So, apa itu elektrolisis? Proses menguraikan suatu elektrolit dengan menggunakan arus elektrik. Kita guna arus elektrik, kita nak uraikan elektrolit. arus apa, elektrolit apa, kita akan belajar selepas ni. Kita belajar maksud dia dulu. Okey, tiga komponen utama yang diperlukan dalam elektrolisis iaitu elektrolit, elektrod dan arus elektrik. Tak ada tiga ni tak jadi elektrolisis. Okey, so kita pergi kepada uh, satu-satu. Apa itu elektrolit, apa itu elektrod dan apa itu arus elektrik? Arus elektrik tu senanglah, elektriklah. Alright. So inilah bentuk uh, apa, apa ataupun gambar rajah bagi uh, elektrolisis. Okay. Okay. Arus terus memberikan tenaga yang diperlukan untuk menyah cas ion dalam elektrolit Maknanya elektrik lah sumber elektrik kita bateri ataupun sel kering kita guna okey okey yang kedua elektrod konduktor elektrik menghubungkan tenaga elektrik dengan elektrolit ia mesti ada dua sama ada bahan yang sama ataupun bahan yang berlainan tu elektrod okey yang ketiga elektrolit okey leboran yang berada yang dicelup Elektrod ni kena celup dalam elektrolit Itu syarat dia. So elektrolit di bawah ni cecair atau larutan yang mengandungi ion dan mengkonduksikan elektrik. Okey, dalam ni ada ion yang bebas bergerak yang boleh mengalirkan arus elektrik. Okey. Kita tengok kepada konsep kerja uh, sel elektrolisis. Katakan kita gunakan bateri sebagai sumber elektrik. Okey, sebelahnya ada elektrod anod dan sebelahnya elektrod katod dia gunakan karbon, kedua-duanya karbon. Elektrolitnya di tengah mengandungi ion-ion yang bebas bergerak. Okey, yang pertama sekali kita kenal pasti elektrod, terminal elektrod tu. Kita kenal pasti yang tu dulu. Macam mana kita nak kenal pasti? Senang saja, kita tengok kepada sumber elektrik kita. Okey, dalam bateri ni ada terminal positif dan terminal negatif. Okey, ni terminal positif, ni terminal negatif. So automatically anode karbon di sebelah ni akan jadi positif, sini akan jadi negatif. So, anode ni ialah terminal positif, katod ialah terminal negatif. Okay? So, bila jadi macam tu, kita tengok penerangan dia dulu. Okay, anode, elektrod yang disambung dengan terminal positif, ion bercas negatif tertarik kepada anode. Apabila elektrod ni bersifat uh, bercas positif, jadi ion-ion negatif akan tertarik kepada dia. Okay? Konsep yang mudah kita guna positif mesti tertarik kepada negatif. Okey, kalau sama charge menolak. Lain charge akan menarik. Okey. So, ion negatif akan tertarik kepada anode. Yang ni kita namakannya sebagai anion. Okey, anion ni ialah charge negatif lah. Alright. So, semasa elektrolisis, anion akan membebaskan elektron. Dia akan bebaskan elektron. Elektron akan dibebaskan melalui litar. Alright. So, persamaan dia ialah elektron akan membebaskan elektron membentuk logam kat sini okey dia bebaskan elektron alright so kita pergi kepada katod elektrod yang disambung dengan terminal negatif ion yang bercas positif akan tertarik kepada katod apabila anod ni bercas negatif ni anod ni eh katod ni sorry katod bercas negatif so ion-ion yang bercas positif akan tertarik kepada uh, katod ni So, ion-ion ni yang bercah positif ni kita namakannya sebagai cation. Okay, cation. So, semasa elektrolisis cation akan menerima elektron. Yang ni membebaskan elektron. Yang ni akan menerima elektron. Okay, terima elektron. Sini mengalirkan arus elektrik. Jadi, lita ni lita lengkap. Okay, bila kita letak mentol kat sini, dia akan menyala. Okay, so elektrik tu dia mengalir dalam elektrolit dan anod-anod ni. Alright, so persamaan dia menerima elektron akan membentuk pepejal. Alright. Membentuk atom. Okay, next kita ke pergi kepada penerangan ringkas elektrolisis. Okay. saya so, nak explain sikit uh, cara kita nak faham secara betul. Okay, katakan ni ialah sel elektrolisis. Ada dua uh, elektrod. Okay. Kita yang pertama sekali kita kena tahu terminal uh, bateri dahulu. Okay, katakan ni bateri. So, sini akan jadi positif, sini akan jadi negatif. tu yang pertama. So, kita nak kenal pasti elektrod mana terminal positif, elektrod mana yang jadi terminal negatif. So, tengok kepada terminal bateri. So, sini akan jadi positif, sini akan jadi negatif. Okay, kalau positif, anode. So, kita tulis anode kat sini, sini ketot sebab dia negatif. So, apabila elektrod ni bercas negatif, ion-ion positif akan bergerak ke arahnya. So, kita lukis ion yang bercas positif. Okey, ion-ion yang bercas positif ni kita namakannya sebagai anion. Eh, kation, sorry. Okey. Di sebelah anod, sebabkan dia bercas positif, ion-ion negatif akan tertarik ke arah anod. So, ion-ion yang bercas negatif ni kita namakannya sebagai anion. Alright. Okey, so untuk uh, elektron elektrod anod dia akan membebaskan elektron dia okay, dibebaskan elektron so pergerakan elektron macam ni daripada anod pergi kepada katod dia senang saja dia, uh, dia punya uh, rumus dia pergerakan elektron dia bertentangan dengan pergerakan arus elektrik okey contoh arus elektrik bergerak daripada positif kepada negatif bukan macam ni ha ni salah okey dia kena bergerak daripada positif lalu lita pergi ke negatif. Ha, tu ialah pergerakan arus. Ha, tu ialah pergerakan arus elektrik. Kalau pergerakan elektron, dia bertentangan dengan pergerakan arus. So macam ni. And ke ketod. Senang. Kalau awak dah confused, tengok bateri tu. Dia mesti terbalik dengan pergerakan arus elektrik. Okay, so... Belah anode ni dia akan membebaskan elektron pergi kepada katod. Katod ni akan membentuk pepejal di sekeliling katod ni Okey, membentuk membentuk uh, logam. Alright. So, tu penerangan ringkas uh, secara bertulis lah elektrolisis. Okey, kita pergi kepada contoh. Okey. Contoh yang biasa digunakan dalam uh, eksperimen di makmal ataupun soalan-soalan dalam peperiksaan digunakan elektrolisis plumbum bromida lebu. Okey, so kita tengok kat sini. Okey uh, dia gunakan elektrolit plumbum bromida plumbum bromida okey so plumbum bromida ni ada dua ion yang ada iaitu plumbum ion plumbum dan ion bromida okey dalam elektrolit ada ion ni ion ni yang bebas bergerak dalam elektrolit so kita akan tengok terminal negatif dan terminal positif okey tengok kepada bateri dahulu mana positif mana negatif so sini akan jadi anode Sini akan jadi katod. Macam mana saya tahu? Tengok rujuk kepada bateri. Alright. Apabila elektrod anode ni bercas positif, ini bercas negatif, ion plumbum yang positif ni akan pergi ke katod sebab dia charge positif. Dia mesti tertarik kepada negatif. So, PB2 plus berada kat sini. Okay. So, ion bromide ni yang negatif, dia akan tertarik kepada terminal positif. Dia akan pergi kat sini. Okey. So pergerakan ion, eh sorry, pergerakan elektron daripada daripada mana? Daripada anod ke katod. Okey, macam ni. Kalau kita tak ingat katakan kita tak ingat macam mana pergerakan elektron, tengok balik kepada elektrik. Okey, elektrik daripada positif ke negatif, macam tu. Ni ialah arus elektrik. Jadi elektron bertentangan dengan arus elektrik. Jadi pergerakan elektron keluar daripada anod pergi ke katod, macam ni. So, bila pergerakan keluar, elektron bermakna elektron ni semakin menipis sebab elektron keluar. Okay? Yang ini menerima elektron. Elektron ni akan menebal. Okay? Itu ialah konsep. Konsep elektrolisis uh, bromin, uh, sorry, plumbum bromida. Okay? Rajah satu menunjukkan susunan radas untuk menyiasat elektrolisis. Okay? Uh, ni ialah rajah elektrolisis. Ada bateri. Ada anode, ada karbon, dia gunakan elektrodik larutan koprum klorida. Okay, soalannya, pilih pernyataan yang benar tentang proses elektrolisis ini. A. Gas klorin akan terbebas pada anode. B. Larutan koprum klorida akan sentiasa berubah warna. C. Bahan perang terbentuk pada anode. Ataupun D. Kedua-dua elektrod karbon akan menjadi nipis. Okay. Clue dia, kita kena cari pergerakan elektron. Okay. Baru kita dapat jawapan. So, try jawab dulu. Nanti kita akan bincang. Okey, soalan yang kedua. Antara berikut yang manakah akan berlaku dalam proses elektrolisis bagi larutan kuprum 2 klorida menggunakan elektrod karbon. Yang pertama, gelembung kuning kehijauan dibebaskan pada anod. Pada katod, ion kuprum 2 menerima elektron untuk membentuk logam kuprum. Ataupun yang ketiga, warna biru larutan kuprum 2 klorida menjadi pudar. Okey, baca dulu soalan. Try jawab apa yang saya ajar tadi. Pergerakan elektron macam mana? So, hasil di anode macam mana? Hasil di ketot macam mana? Untuk jawab soalan ni, awak kena lukis lah. So, elektrolisis so, Okey, lukis dulu. Okey? Antara berikut, yang manakah tidak boleh digunakan sebagai elektrolit dalam proses elektrolisis? Yang tak boleh digunakan sebagai elektrolit. Elektrolit yang mana? Yang kita celup uh, elektrod tu. Okey? Adakah plumbum bromida, klorin, zinc oksida ataupun kalsium klorida? Yang mana yang tak boleh digunakan? Okey? So, tu ialah tiga latihan yang saya bagi. Cuba jawab. So, untuk tajuk seterusnya, kita akan belajar aplikasi elektrolisis dalam industri. Tadi kita belajar elektrolisis. Sekarang kita belajar aplikasi dia pula. Apa yang boleh kita buat bila kita belajar elektrolisis ni dalam industri. Okay? So, kita jumpa lagi selepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.